Mari beli dendeng special raya. Mari dendeng raya. Jumlah buat hari ini Mal guna 3 kilo daging. Kita kena gaulkan daging dengan sebut ketumbar. Satu sendok ni sebut ketumbar. Agak-agak je kicap dalam satu sendok je. Kicap lemak manis eh. Untuk dendeng, daging ni kita kena goreng dulu sampai dia garing. Molek oh. 1 kilo daging, 1 biji bawang besar. Kalau yang kecil, 5 biji 1 kilo. Dan kuas 3 inci, halia 5 inci. Bawang putih 10 je. Bahan-bahan tadi kena tumbuk sampai ia jadi lumat. Ketumbar 5 sudu, jintan manis 3 sudu, jintan putih 2 sudu. Tumbukkan sekali juga. Okey, dah garing, boleh angkat 5 sendok lada. Letak gula melaka awal supaya cili ni cepat masak. Dah boleh masukkan bahan-bahan tumbuk tadi. Okey, serai pun kena tumbuk juga. Anggaran serai saya guna 20 batang. 25 helai daun limau purut. Daun limau purut dan air asam jawa. Daging dendeng ni kita kena ketuk. Nak bagi nampak hitam, kita tambah lagi kicap. Dah boleh letakkan daging. Agak-agak nampak kering tu, tambahkan air sikit. Nak bagi pedas, cili padi ni ketuk sikit. Letak garam sikit. Tipu je, saya tak jual pun. Ni dah pun siap. Selamat berdendeng dan selamat hari raya.